Assalamualaikum dan salam sejahtera keluarga Malaysia. Berita Pagi Sabah edisi Ahad, 9 Oktober. Saya Muhammad Syarizam Awang. Bajet keluarga Malaysia, bajet yang prihatin. Mencakupi seluruh aspek latar belakang kehidupan rakyat. Ia juga disifatkan sebagai menyeluruh kerana membabitkan... ...golongan B40, M40, T20, golongan rentan, belia dan wanita. Ia menyumpahkan satu bajet keluarga Malaysia yang menyeluruh yang mana semua golongan telah diliputi dalam penyediaan bajet tersebut. Sabah mendapat lebih 6 bilion peruntukan pembangunan ya. Dan apa yang kita hendakkan adalah daripada jumlah yang telah diperuntukkan tersebut akan dapat dipakai, digunakan sepenuhnya pada tahun 2023 nanti. Di bahagian BKM kita melihat golongan BKM ini sudah tentu di di bahagian gerak surut memang sangat ramai sangat memalukan dan pada bajet pada tahun hadapan ditingkatkan dan daripada 2000 ke hingga 2500 jadi mananya kerajaan pimpinan Perdana Menteri kita pada hari ini sangat prihatin kita menyokong penuh tentang bajet yang telah disampaikan oleh Menteri Keuangan iaitu bajet yang terperinci saya mengharapkan dalam usaha mendapati cabaran baru yang kita hadapi pada hari ini, saya mengharapkan kepada semua generasi di negeri Sabah ini, baik di luar bandar ataupun dalam bandar, supaya menghayati tentang bajet yang telah disampaikan. Sementara itu, penduduk yang ditemui di kota Kinabalu menyambut baik bantuan diberi kerajaan dalam bajet 2023, khususnya bantuan keluarga Malaysia yang ditingkatkan jumlahnya. Bantuan tu dapat saya gunakan untuk beri banyak, lebih banyak barang lah, macam keperluan-keperluan lain, macam makanan-makanan ringan. Lagipun saya sekarang uh, berada jauh dari keluarga kan, jadi saya menyewa. Jadi duit, duit yang saya dapat tu saya boleh dapat beli makanan-makanan yang uh, yang murah dan banyak lah. Okay, terima kasih kepada kerajaan kerana telah meningkatkan uh, bantuan BKM kepada golongan B40. Jadi rasa sangat-sangat bersyukurlah. Sebab itu duit dia punya kegunaan kan untuk keperluan macam barang-barang uh, asas untuk keperluan seharian lah yang asas punya. Dalam masa sama, rakyat dinasihatkan agar memanfaatkan bantuan yang bakal diterima sebaiknya. Peluang ini diberi untuk mereka menyimpan atau menabung wang uh, dengan berbelanja secara berhemah. Mana yang patut dibeli, mana yang tak patut jangan dibelilah. Jadi bagi saya perkara ini harus dipokuskan dalam satu ahli keluarga itu kerana ada yang sentiasa saling nasihat menasihati. Belanjawan dengan jumlah keseluruhan 372.3 bilion ringgit merangkumi empat teras fokus iaitu kesejahteraan rakyat, kelangsungan perniagaan, kemakmuran ekonomi dan kecekapan perkhidmatan kerajaan. Proses tender menaik taraf sekolah-sekolah daif di negeri ini perlu dipercepat bagi membolehkan kerja naik taraf sekolah yang dikenal pasti dapat dilaksanakan. Timbalan Menteri Pendidikan 2 Dato' Muhammad Alamin berkata, Kementerian Pendidikan telah menerima peruntukan bagi tujuan tersebut namun belum dapat dilaksanakan ekoran proses tender masih belum selesai. Dan saya berharap uh, pihak agensi pelaksanaan telah pun diamanahkan Terutamanya jika Negeri Sabah dapat mempercepatkan proses tender dan juga proses pelaksanaan. Kita tahu pada tahun hadapan akan ada lagi 123 buah sekolah yang akan dilaksanakan di bawah bajet yang telah pun disampaikan, dibentangkan semalam. Beliau ditemui RTM dalam majlis pecah tanah pembinaan gantian enam bilik darjah, bangunan pentadbiran, bilik sains dan lain-lain kemudahan mengikut piawai Sekolah Kebangsaan SK Lumad di Beaufort. Mengulas mengenai pembinaan gantian berkenaan, Datuk Muhammad menjelaskan pembinaan dengan kos RM3.5 juta ringgit itu dijangka siap September tahun depan. Oleh kerana tanah yang kita, kawasan kita gunakan ini mungkin tidak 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 selamat. Oleh kerana ini adalah sekolah sudah skala 7 eh dapat perakuan daripada PJKR bahawa perlu dirobohkan dan juga digantikan dengan sekolah baru. SK Lumat Beaufort menempatkan 155 pelajar tahun 1 hingga 6 dan 18 guru. Perkembangan semasa COVID-19 sebanyak 129 kes baru direkodkan semalam menurun 9 kes berbanding sebelumnya. Berdasarkan kenyataan Menteri Kerajaan Tempatan dan Perumahan, Datuk Seri Panglima masih dimanjun, lima daerah merekodkan kes baharu dua angka, manakala lapan daerah tidak merekodkan sebarang kes baharu. Sebanyak 128 kes berada dalam kategori 1 dan 2, serta satu kes dalam kategori 4. Dalam pada itu, sejumlah 156 pesakit sembuh dan 207 pesakit sedang menerima rawatan di hospital. Graduan Kolej Komuniti mempunyai keboleh pasaran yang tinggi untuk memenuhi peluang kerjaya masa hadapan dengan kadar keboleh pasaran 94.8%. Ia sekaligus membuktikan graduan Kolej Komuniti mendapat tempat dalam pasaran kerjaya dan menjadi pilihan majikan serta industri. Pengarah bahagian Hikmat pengurusan Jabatan Pendidikan Politeknik dan Kolej Komuniti Khairil Anwar Karim berkata ia berdasarkan data daripada sistem kajian pengesanan graduan bagi tahun 2021. Pelajar-pelajar di Kolej Komuniti ini mendapat penendahan amali secara langsung dan mereka mempunyai kemahiran-kemahiran teknikal yang mana mereka diberi pengajaran oleh pencarah-pencarah kami yang terlatih lah. dan uh, ia juga uh, memberikan peluang kepada mereka untuk uh, membuat uh, latihan industri. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Majlis Convocation Kolej Komuniti Negeri Sabah kali ketujuh 2022 di Politeknik Kota Kinabalu. Seramai 676 graduan menerima sijil melibatkan 8 kolej komuniti seluruh Sabah. Uh, tipsnya, uh, first kena rajin. Asal ada aktiviti, rajin ikut semuanya. Biarpun malu, kerana menjadi um, untuk mencapai sesuatu tu kena banyak halangan. Tipsnya, um, kita belajar ni bukan sekadar untuk akademik semata-mata. Jadi um, mesti seimbang dari segi akademik, penglibatan, kokem dan banyak lagi lah. Graduan yang diraihkan melibatkan 472 graduan dari kohort 3 dan 204 graduan dari kohort 4. Pendidikan digital berupaya meningkatkan kemahiran dan kecerdasan pelajar dalam menguasai sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik sekaligus mampu melahirkan lebih ramai pelajar pintar dan berdaya saing. Pembantu Menteri Belia dan Sukan Datuk Andi Muhammad Surya Bandi berkata sehubungan itu penglibatan murid sekolah dalam pendidikan digital perlu ditingkatkan. Saya memandang ini sebagai satu program yang baik dan juga positif kerana murid-murid yang menyertai ini sudah pasti boleh pergi jauh dan dan kemahiran ataupun pengetahuan mereka pastinya lebih daripada murid-murid yang -murid yang lain. Beliau menyatakan demikian kepada media dalam program Tawau Maker Fair 2022 di Kampung Tanjung Batu Darat Tawau. Saya sebagai pelajar mengikuti program ini untuk mencipta lebih banyak inovasi untuk memudahkan kerja semua orang. Belajar cara untuk combine idea satu sama lain tu untuk menghasilkan satu kerja yang yang terbaiklah. Sebanyak 60 kumpulan inovasi dari sekolah rendah dan menengah di Lahad Datu dan Tawau menyertai program ini. Danari Sukan Negara HSN 2022 menjadi medium melahirkan keluarga Malaysia sehat, aktif dan cergas. Malah, pelaksanaannya sekaligus merealisasikan hasrat kerajaan dalam menjadikan Malaysia sebuah negara sukan melalui penglibatan murid dalam aktiviti sukan. Timbalan Pengarah Sektor Pembangunan Murid Jabatan Pendidikan Negeri Sabah JPNS Mudin Beting merangkap Pengerusi Pengelola Program Kecergasan Sempena HSN 2022 berkata, "Sehubungan itu, penglibatan sekolah amat perlu bagi membantu merealisasikan hasrat itu." Ini bertujuan untuk meningkatkan kesedaran terutama anak-anak murid kita agar sentiasa cergas dan bersukan aktif bersukan sesuai dengan dasar satu murid status sukan sekurang-kurangnya. Pejabat Pendidikan Daerah Tuaran merupakan penganjur bersama-sama dengan Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. Tetapi Pejabat Pendidikan Daerah Tuaran kami diberikan mandat untuk mengelola fun ride, iaitu berbasikal. Mereka berkata demikian ketika ditemui selepas sambutan HSN JPNS 2022 di Wisma Pendidikan Kota Kinabalu. HSN JPNS dianjurkan bersama Jabatan Pendidikan Daerah serentak di semua sekolah seluruh Sabah. Sementara itu Ahli Dewan Undangan Negeri ADUN dilantik Datuk Suhaimi Nasir berkata, penglibatan aktif masyarakat dalam HSN berupaya mengeratkan lagi perpaduan dan keharmonian. Kalau boleh, pihak kementerian belia dan sukan mengadakan setiap bulan supaya mengeratkan silaturahim dan perpaduan di kalangan masyarakat dan mengetahui bahawa sandakan ini banyak penggiat-penggiat sukan yang boleh uh, mengejahterakan kehidupan rakyat di daerah sandakan. Beliau menyatakan demikian selepas merasmikan Hari Sukan Negara 2022 peringkat bahagian sandakan di Kompleks Sukan Sandakan. Suruhanjaya Penjagaan Rasuah Malaysia SPRM Sabah menghargai peranan penting media sebagai penyalur maklumat sahih khususnya menyebar luas mesej dan maklumat daripada agensi berkenaan. Pengarahnya Datuk S. Karunaniti berkata hubungan antara kedua-duanya akan terus diperkukuh melalui pelbagai medium sebagai rakan strategi jangka panjang. Program dengan PH Media ini lebih kepada untuk menjalinkan hubungan yang baik dengan media, dengan SPRM kerana media sentiasa membantu uh, kami dalam segala usaha-usaha sama ada operasi ataupun pencegahan dalam menyampaikan mesej-mesej kepada masyarakat. Beliau bercakap kepada media selepas program networking bersama Persatuan Wartawan Sabah SJA di Kota Kinabalu. Datuk Karunaniti berharap program seumpama akan diteruskan pada masa akan datang bagi menyampaikan mesej perangi rasuah kepada masyarakat. Program berbentuk pertandingan bowling yang melibatkan pengamal media di Sabah bersama warga SPRM ini dimenangi kumpulan mix sebagai Johan Keseluruhan, tempat kedua disandang Sandang SJ Eradu dan tempat ketiga kumpulan Gigi Amas. Paparan itu mengakhiri berita pagi Sabah. Selamat menyambut Maulidul Rasul buat seluruh umat Islam. Dengan itu, Assalamualaikum dan salam hormat.